Industri hartanah Malaysia diunjur sedikit meningkat pada tahun hadapan berikutan penambahbaikan keadaan ekonomi global. Malaysia yang mengamalkan sistem ekonomi terbuka turut terkesan dengan pergerakan ekonomi global. Timbalan Menteri Kewangan kedua Datuk Lee Chi Leong berkata keluaran dalam negara kasar KDNK diunjur berkembang antara 4 hingga 5% tahun hadapan berbanding 4 hingga 4.5% pada tahun ini. Unjuran peningkatan KDNK itu berikutan peningkatan harga komoditi. GDP growth for 2017 more or less the same as 2016. But there will be a slight improvement, a very, very slight improvement. Beliau ditemui media selepas melancarkan kondominium Laville, kediaman gaya resort di Ibu Negara. Pada masa sama, beliau turut mengumumkan laporan Pusat Harta Tanah Negara daripada Januari hingga September 2016, pasaran harta kediaman di Kuala Lumpur mencatatkan penurunan. Transaksi berkurangan sebanyak 22.3% daripada 3,347 unit pada suku ketiga 2015.